Baik, dah lama rasanya kita meninggalkan pentas Malaysia memilih dan kita mula fokus kepada pantau kerajaan baru. Susulan selesainya, PRU15 dan juga pelantikan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri ke-10. Mungkin ada antara kita yang terlupa bahawa urusan masih lagi belum selesai di dua kerusi. Tioman, kerusi Dewan Undangan Negeri dan juga Uh, Parlimen Padang Serai. Mereka ini akan memilih pada 7 Disember depan kerana pemilihan pada ketika itu pada 19 November tempoh hari ditangguhkan susulan kematian penyandang. Padang Serai akan menjalankan pemilihan seperti Tioman pada 19 uh, maaf pada 7 Disember nanti. P17 Padang Serai bakal menyaksikan pertembungan enam penjuru. PH dan BN masih lagi mengekalkan calon masing-masing walaupun mereka sudah pun bekerjasama di peringkat kerajaan persekutuan. PH meletakkan Dr. Muhammad Sofi Razak menggantikan penyandang sebelum ini M. Karupiah yang meninggal dunia hanya beberapa hari sebelum pemilihan dan mereka disertai oleh empat lagi calon. Perikatan Nasional sudah tentu meletakkan calonnya dalam bentuk Datuk Azman Nasruddin. Pejuang juga masih meletakkan calon pada kali ini, mengekalkan calonnya pada kerusi Padang Serai walaupun menerima mengalami kekalahannya agak teruk di peringkat keseluruhan pada PRU tempoh lalu. Parti Warisan Sabah juga yang menang tiga kerusi dalam PRU 15, ...akan bertanding di sini melalui Bakri Hashim... ...dan juga seorang calon bebas, Riananda Rao. Kalau kita lihat sejarah keputusan untuk Parlimen Padang Serai ini... ...kita dapat lihat ia adalah kerusi yang agak dinominasi oleh Pakatan Harapan... ...sepanjang beberapa PRU yang lepas. termasuklah daripada PRU-12 dimenangi oleh N. Gopalakrishnan... ...PRU-13 juga dimenangi oleh PKR dengan majoriti yang agak selesa di sini, 8,437 pada tahun 2013, kemudian tahun 2018, kira-kira majoriti yang sama, meningkat sedikit, hampir 9,000 oleh mendiang Karupaya Mutusame. Dan kali ini, Karupaya digantikan oleh Dr. Muhammad Sofi Razak yang akan cuba mempertahankan kerusi Padang Serai pada 7 Disember nanti. Kerusi yang sudah dipegang oleh PKR atau Pakatan Harapan sejak sekian lama. Ini kerusi yang dianggap agak kubu kuat. Tetapi dengan gelombang PN yang kita saksikan di peringkat kebangsaan, kita tak tahu apa yang akan berlaku di sini mungkin Pn PN akan memberikan saingan yang sangat sengit kepada PH di sini begitu juga dengan BN dan kita lihat seperti yang kita sering menganalisa sebelum ini kerusi ini sebagai makna kerusi-kerusi parlimen yang lain banyak juga didominasi oleh pengundi muda 21 hingga 39 tahun mewakili blok yang paling besar diikuti dengan mereka yang belia 40 dan hingga 49 tahun itu juga salah satu lagi pemboleh ubah yang kita saksikan mungkin akan mengubah keputusan di Padang Serai ini kepada trajectory yang berbeza dengan 3 PRU yang lepas. Kita tunggu dan lihat. Kemudian Tiuman. Tiuman agak menarik. Kerana PH setuju untuk mengundurkan diri daripada bertanding di sini selepas mereka menjalinkan kerjasama dengan Barisan Nasional di peringkat kebangsaan. Jadi PH tiada. Hanya Datuk Seri Johari Hussein mewakili BN berlawan dengan Nur Idayu Hashim daripada Perikatan Nasional Pejuang meletakkan Osman Bakar dan Sulaiman Bakar seorang calon bebas. Begitu juga sama di sini kita lihat mereka yang berumur 21 hingga 39 tahun mendominasi. Ini adalah corak yang kita saksikan hmm. secara konsisten di hampir semua kerusi parlimen pada PRU kali ini. PRU 15. Bagaimana mereka akan mencorak keputusan dan hala tuju. Dan ini adalah keputusan Tioman. Kalau kita lihat sejak PRU 12, kerusi ini didominasi oleh barisan nasional. Dari dulu sehinggalah sekarang. Johari Hussein memegang dengan majoriti 2,614 pada PRU12. Majoriti itu kemudiannya berkembang kepada lebih 4,000 pada PRU13. Kemudian PRU14 pada ketika itu ada tsunami Pakatan Harapan tapi masih berjaya mengekalkan dengan majoriti yang sedikit tipis. Dan kali ini Johari Hussein diletakkan sekali lagi untuk cuba mempertahankan kerusi Tioman. Mungkin ini sebabnya kita lihat Pakatan Harapan setuju untuk bekerjasama dan mengundurkan diri. Kerana ini adalah kerusi yang boleh dikatakan kerusi turun-temurun Barisan Nasional. Dan mereka juga bekerjasama di peringkat nasional, Pakatan Harapan dan juga Barisan Nasional. Tapi satu persoalan yang mungkin agak pelik kalau kita kongsikan di sini tadi, mereka masih lagi enggan, bukan enggan, tapi Pakatan Harapan masih lagi memilih untuk mengekalkan calon di Padang Serai. Barisan Nasional juga sama. Kalau kita lihat kerusi Tioman sebentar tadi, didominasi oleh Barisan Nasional dan Pakatan Harapan memberikan laluan tapi kita tidak lihat Barisan Nasional memberikan laluan kepada PKR atau PH untuk bertanding di sini sungguh pun mereka bekerjasama di peringkat nasional sekarang ini. Itu mungkin cerita lain untuk kita ceritakan tapi itu adalah antara cerita di sebalik datanya. Dan di Tioman menarik juga kerana buat pertama kalinya BN dan PH akan sepentas dalam ceramah esok. Pengurusi PH Pahang, Datuk Seri Amiruddin Syari akan sepentas bersama dengan pengurusi amanah YB Muhammad Sabu dan juga Menteri Besar Pahang dari Barisan Nasional, Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail. Sememangnya kita lihat ada lembaran baru dalam politik negara pasca PRU15, BN dan PH bukan sahaja bekerjasama dalam kerajaan persekutuan, malah mereka sepentas dalam memberikan ceramah politik. Apa yang akan berlaku di Tioman dan juga Padang Serai, itu mereka akan menentukan. Penduduk di Padang Serai dan juga Tioman boleh memilih dua kerusi terakhir?